boleh tak ustaz nasihat influencer-influencer agama yang tak jaga ikhtilat ni? Sebab saya nampak ramai yang macam tu. Astagfirullah, itulah pasal saya ada nampak ada orang yang beratus-ratus ribu follower influencer agama tapi buat konten dengan perempuan pakai burdah, gelak-gelak, tak jaga ikhtilat, tak rasa bersalah pun. Ada yang buat konten duduk sebelah lelaki perempuan, gelak-gelak, tak rasa bersalah pun. Ada juga kes orang DM saya kata ada influencer agama ni follower ratus-ratus ribu tapi belakang-belakang main perempuan, scam perempuan, zina dengan perempuan. Ada juga yang follower ramai-ramai, lalas rupanya gay. Apa semua ni? Korang buat dakwah ni nak orang suka Allah ke nak orang suka korang? Korang buat dakwah ni nak orang follow Allah ke follow korang? Kalau korang ikhlas buat dakwah, korang takkan buat benda-benda tak guna macam ini. Cringe tau tak? Cringe. Janganlah tunggang agama untuk nafsu korang. Agama tu hanya sekadar jadi konten je. Tapi in real life, korang buat benda yang bertentangan daripada agama. Janganlah macam itu. Astagfirullah.